أعوذ الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan penuh rasa kehambaan, dengan penuh kesungguhan dan pengharapan, wahai Tuhan yang maha besar dengan segala kekuatan, kami menadah tangan memohon keampunan, kerahmatan, taufik dan hidayah-Mu ya Allah. Dengarlah doa dan permohonan kami ini ya Allah. Perkenankanlah doa kami ini ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum. Sesungguhnya engkau Maha mengetahui bahawa pada pagi ini anak-anak kami calon-calon SPM 2020 akan memulakan peperiksaan mereka justeru dengan penuh harapan kami memohon kepadamu ya Allah bantulah anak-anak kami calon-calon SPM 2020 dalam menempuhi peperiksaan yang amat penting ini ya Allah engkau peliharalah kesihatan anak-anak kami sepanjang mereka menduduki peperiksaan ini Permudahkan untuk mereka menjawab soalan demi soalan dengan tenang dan yakin. Jauhkanlah mereka perasaan resah dan gelisah serta was-was. Dorongkanlah hati, akal dan fikiran mereka untuk menjawab setiap soalan seperti yang dikehendaki, yang akhirnya mereka kelak menjadi anak-anak soleh dan solehah yang cemerlang di dunia dan akhirat. Allahumma aftah alaina wa alaihim hikmataka Wanshur wa alaina wa alaihim min khazain rahmatika Ya arhamar rahimin Ya Allah bukakanlah ke atas kami dan ke atas anak-anak kami hikmahmu Dan limpahkan kepada kami dan anak-anak kami khazanah ilmumu yang luas Wahai Allah yang maha pemurah lagi maha penyayang رَبِّ اشْرَحْ لَنَا صُدُورَنَا وَيَسِرْ لَنَا أُمُورَنَا وَلَا Watmim وَاتْمِمْ لَنَا بِخَيْرٍ Ya Allah, perkenankanlah doa dan permintaan kami ini, Ya Allah. Kami memohon kepadamu kerana Engkau lah Tuhan kami. Kami meminta kepadamu kerana Engkau lah yang menciptakan kami. Dan kami merayu kepadamu, Ya Allah, kerana Engkau lah yang maha mengkabulkan segala doa dan hajat kami, Ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب عزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. mentari tampak cemerlang menyala mewarna alam semesta pahlawan tempatan terus dijulang berani pertahan negara tercinta berbudi bahasa amalan mulia apa yang salah perlu ditegur. Semangat patriotik perlu dijiwai dengan penuh rasa bersyukur. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menonton teras di Didik TV KPM bersama saya, Nisa K, pengacara anda. Hari ini merupakan hari yang sangat-sangat istimewa kerana pagi-pagi kita dah dengar pantun yang dibacakan oleh guru kita sebentar tadi dan Nisa pun cubalah walaupun pantun Nisa tadi ada sedikit kesalahan di mana ayat pertama tidak sama pula dengan ayat ketiga. Baiklah, itu yang kita akan belajar di lain masa nanti. Hari ini sejarah adalah mata pelajaran kita tetapi sebelum kita pergi kepada topik dan memperkenalkan siapa guru yang bersama dengan kita pada hari ini, Nisa nak ingatkan mengenai penjagaan ataupun pematuhan terhadap SOP yang telah ditetapkan ya adik-adik. Walaupun adik-adik telah kembali ke sekolah atau bakal kembali ke sekolah atau secara amnya kepada seluruh rakyat Malaysia jangan lupa kekal menjaga SOP kerana kita belum menang melawan COVID-19. Jangan lupa untuk sentiasa memakai pelitup muka di mana saja jika anda berada, jaga jarak sosial sekurang-kurangnya berapa satu meter dan kerap cuci tangan serta sanitasi tangan anda apabila perlu. Baiklah pantun yang telah dialunkan ataupun dibacakan sebentar tadi ada kena mengena dengan topik kita pada hari ini. Jom kita berkenalan dengan cikgu kita. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam kita warahmatullahi wabarakatuh. Kita ada cikgu Hasfalillah Hasan dari hmm. SK Bukit Sentosa uh, Rawang, Rawang yang merupakan guru mata pelajaran sejarah. Hari ini cikgu topik kita adalah bangkit berjuang penjajah Ditentang Betul wow. Nisa Bersemangat patriotik yeah, kita pada hari ini Cikgu sihat Alhamdulillah Alhamdulillah Macam mana perjalanan ke sini pada hari ini okey? Um, Alhamdulillah semua Alhamdulillah dipermudahkan Jadi cikgu Saya tengok banyaknya buku-buku yang ada di hadapan kita Dah rasa macam perpustakaan ya cikgu ya Saya nak tanya mengenai buku-buku ini Tetapi sebelum itu jom Nisa nak tunjukkan sekiranya kita berada di dalam kawasan yang telah pun selamat Kita jaga jarak sosialnya Kita dah sanitasi tangan kita dan sebagainya Kalau nak buka mas silakan cikgu kalau nak buka mask, jangan lupa untuk simpan uh, topeng muka anda, pelitup muka anda dengan baik di bekas yang sepatutnya lah supaya kita dapat menggunakannya semula sekiranya ia masih bersih. Macam cikgu ada poket plastik, saya ada bekas plastik di hadapan saya ini untuk saya simpan kembali saya punya mask ini. Sekiranya mask adik-adik telah kotor, jangan ulang pakai. Bawa pelitup muka lebih jika perlu. Itu lebih baik ya dan jangan menggunakannya melebihi 8 jam penggunaan. Baiklah, Cikgu. Saya nak tanya mengenai buku-buku kita di hadapan kita pada hari ini. Ada yang mengenai askar, tentera pahlawan. Apa kena mengenai topik kita pada hari ini, Cikgu? Ya, tapi kita pada hari ini akan mm -hmm. membincangkan tentang uh, pahlawan, tempatan pahlawan tempatan yang pernah berjuang untuk menentang penjajahan di tanah air kita. Yeah. Dan selain itu juga kita akan lihat uh, sebab penentangan mm -hmm. serta peristiwa penentangan yang telah tercetus akibat daripada kebangkitan pahlawan tadi. Ya, yeah, kalau saya ingat kembali masa saya belajar dulu mm. mungkin tingkatan satu atau dua tetapi mengikut silibus yang terbaru yeah. iaitu KSSM uh, tahun lima dah belajar mengenai topik penentangan penjajah ni sangat-sangat yeah, menarik beruntung yeah, uh, yeah. anak-anak atau adik adik kita pada zaman sekarang ni ya jadi mereka yang berada di rumah jangan lupa untuk kekal fokus bersama kami selama satu jam ini saja adik adik sediakan pen dan kertas untuk mengambil nota dan menyalin input-input input yang Cikgu Asfalila akan kongsikan. Baiklah cikgu ya, kita ada video khas untuk episod kita pada kali ini di mana kita nak tanya adik-adik kita mengenai tokoh-tokoh pejuang. Adik-adik kita ni tahu atau tidak atau kenal atau tidak siapa tokoh pejuang kita? Jom kita saksikan. Saya ada terbaca tentang Tuan Said. Faktor kemenangan Tuan Said menentang British ialah penggunaan taktik gerila. Bantuan daripada Sungai Nanti, Sungai Ujong, Johol dan Muar. Pertolongan daripada pasukan bantuan ialah dari Zembau. Tapi ada tokoh lain kan? Nanti saya baca lagi. Baru-baru ini, saya menonton rancangan televisyen berkaitan Datuk Maharaja Lela. Beliau dan rakan-rakannya menentang British di Perak. Tetapi akhirnya, Datuk Maharaja Lela, atau Sagor, Pandak Indut dan sepuntum dihukum gantung sampai mati. Kawan-kawan, Datuk Maharaja Lela merupakan simbol kepahlawanan orang Melayu Iya itu adik-adik kita berkongsi mengenai tokoh pejuang seperti yang pertama tadi dia bercakap mengenai Dol Said cikgu ya, yang kedua dia bercakap mengenai Datuk Maharaja Lela Wah, nampaknya adik-adik kita telah membuat ulang kaji ya. mengenai tokoh-tokoh pejuang tanah Melayu yang zaman dulu-dulu kita banyak belajar daripada buku sejarah dan kalau kita zaman sekarang ini, kan cikgu ada akses kepada internet boleh mendapatkan lebih banyak informasi mengenai tokoh-tokoh pejuang kita dan hari ini kita akan belajar lagi mengenai tokoh-tokoh yang lain pula cikgu kan. Sebelum tu cikgu saya rasa macam tak meriah je kalau kelas kita tak ada rakan-rakan. Saya nak panggil kawan-kawan saya boleh cikgu? Oh, boleh ni. Sini teruskan. Jom kita berkenalan. Kita mempersilakan adik-adik kita untuk mata pelajaran kita pada hari ini. Hai adik-adik. Assalamualaikum. Selamat pagi. Hai. Adik-adik jangan lupa buka Hai. mikrofon tu ya. Kanisa nak ajak berbual sedikit. Boleh? Okay, baiklah adik-adik, kalau nanti dah kembali ke sekolah ya. ataupun adik-adik di sekolah nanti jangan lupa untuk mengamalkan norma baru. Apabila adik-adik jumpa cikgu, letakkan tangan di dada dan ucapkan selamat pagi. Jom kita ucap selamat pagi kepada cikgu semua, letak tangan di dada. Mengikuti norma Baharu baru di Rusi sekolah. Assalamualaikum, Cikgu selamat pagi. Hmm, selamat pagi semua. buka buka baru kebun masing-masing. Selamat pagi. Selamat pagi. Wah, suka saya tengok adik-adik kita bersemangat masing-masing memakai baju sekolah walaupun pada hari Minggu. Ini semangat yang kita nak adik-adik uh, dah sambung. Semangat ini insya Allah esok hari Isnin dah ke sekolah. Baiklah, jom kita berkenalan dengan adik-adik. Boleh uh, perkenalkan diri. Kita mulakan dengan adik Sorfina. Saya risau kena kata-kata dari studi Dukusin Tuasa. Terima kasih. Seterusnya, Afan Haikal silakan. Saya Afan Haikal bin Azim. Baik, terima kasih Afan. Rid... Ridaudin, Hazi. silakan. Haziq. Ha Hai, nama... Hai Assalamualaikum, nama saya Muhammad Ridhaudin Haziq dari SK Bukit Sentosa. Terima kasih. Seterusnya rakan kita yang bernama Auni, Auni Fatini, Fatini silakan. Saya Nur Auni Fatini binti Nur Faisal dari SK Bukit Beruntung. Terima kasih. Terima kasih. Kawan kita seterusnya Raof silakan. Saya Muhammad Hamzah bin Anwar. Saya di sekolah di SK Bukit Sentosa. Terima kasih. Dan akhir sekali kita ada adik Farah ya tadi namanya? Uh, Farah Aisyah. Silakan. Okay. Saya Farah Aisyah binumak Syari dari SK Bukit Sentosa. Baiklah. Itu dia kawan-kawan kita pada hari ini cikgu yes. yang akan bersama-sama dengan kita untuk mata pelajaran kita pada hari ini. Topik mengenai uh, bangkit, bangkit berjuang penjajah, penjajah ditentang. ditentang. Yes. Dah macam... بس pula yeah. bila kita sebut je unit petrotik ni terus semangat Betul, tu. Betul Nisa. Muncul. Sangat bersemangat tajuk kita pada yeah, hari ini. Ya, sangat kan? bersemangat. Cikgu apa kaitan uh, topik kita, subjek kita pada hari ini iaitu sejarah dan bahasa Melayu. Ya, yeah, kita akan uh, lihat selepas ini uh, tokoh tempatan yang seperti uh, yang saya terangkan sebentar tadi. Ya. Sebab penentangan dan hmm. juga peristiwa penentangan. Hmm. Selepas kita akan minta murid sama-sama membuat tugasan berkaitan Wah. dengan tajuk yang kita pelajari pada hari ini. Saya tak sabar. Ya. Saya sangat teruja dan saya harap adik-adik juga bersedia. Semua bersedia ya? Kalau bersedia bagi Kak Nisa thumbs up. Ya. Semua bagi thumbs up dengan penuh senyuman. Terima kasih. Wah, maknanya semua dah bersedia. Diharapkan yang di rumah pun telah bersedia. Jadi sebelum tu cikgu saya rasa saya nak kena minum air dulu bersedia sebelum kita mulakan pelajaran kita. Jangan ke mana-mana kita berehat dahulu. Kita jumpa selepas ini. Gajah, Datuk Gajah, Temenggok, Datuk Syahbandar, Maharaja Perbejelai, Orang Kaya Cino dan Orang Kaya Temerloh ditawarkan allowance sebanyak $1,200 setahun. Berapakah allowance yang ditawarkan kepada Datuk Bahamad? $840 setahun. kembali menonton teras di Didik TV KPM Bangkit Berjuang Penjajah di Tentang merupakan topik kita pada hari ini. Diharapkan adik-adik kekal bersemangat dan kita juga perlu berjuang melawan COVID-19. Adik-adik jangan lupa untuk sanitasi tangan anda apabila perlu, apabila dah pegang macam-macam barang dekat sekolah atau di luar sana, sanitasi tangan agar kita kekal bebas daripada virus-virus yang datang menyerang. Hashtag kita jaga kita. Baiklah cikgu, jom kita mulakan pelajaran kita pada hari ini. Silakan. baiklah. Terima kasih Lisa. Kalau sebentar tadi saya cuma maklumkan tajuk secara am. Okey, mm -hmm. tapi kali ini yeah. kita pergi lebih terperinci mm -hmm. tentang apa yang akan murid-murid di rumah yeah. juga murid-murid di talian akan belajar dalam kelas hari ini. Yeah. Baiklah, kita akan mm -hmm. melihat tokoh tempatan mm -hmm. yang um, menentang campur tangan dan penjajahan kuasa asing. Seterusnya, kita akan mengetahui sebab penentangan tokoh tempatan terhadap campur tangan dan penjajahan kuasa asing. Seterusnya, kita melihat peristiwa penentangan tokoh tempatan terhadap campur tangan dan penjajahan kuasa asing. Selain itu juga kelas hari ini, kita akan melihat kepentingan mempertahankan kedaulatan negara. Baiklah ya. untuk kelas hari ini, cikgu minta murid-murid yang berada di rumah dan juga murid-murid yang berada di talian. Okay, baiklah kamu semua bolehlah bersedia dengan buku teks sejarah tahun 5 ha yang cantik kuning berseri ini. Baik. Cikgu sebelum kita pergi kepada mata pelajaran kita pada hari ini, kita ada video yang ingin dipertontonkan kepada adik-adik ya, dan juga penonton di rumah. Jom kita saksikan video ini. Okay. <tuh> Nama sebenar Rentap adalah Libau Anak Ningkan yang bermaksud penggoncang dunia. Beliau dilahirkan pada tahun 1800. Disebabkan sifat kepimpinan dan keberaniannya, Rentap telah diberi gelaran raja darat dalam kalangan orang Ibad. Nama sebenar Datuk Bahaman adalah Abdul Rahman Imam Noh. Beliau dilantik sebagai pembesar Temerloh selepas kematian orang kaya Indra Segara dan sering dipanggil menghadap sultan bagi membincangkan hal-hal pentadbiran negeri. Rentap tanah runtuh menua. Itu apa yang saya dapat daripada laman sesawang cikgu. Kata-kata okay. semangat yang dilancarkan oleh tokoh pejuang kita iaitu Rentap. Ya, okey baik. Um, cikgu nak tanya murid-murid uh, di talian ya? ya? dan di rumah juga. Kamu telah saksikan uh, dua uh, video tentang tokoh tempatan. Baik, siapa nak cuba jawab murid cikgu? Siapakah tokoh tempatan yang kamu saksikan sebentar tadi? Siapa? Siapa nak jawab? siapa nak jawab? Silakan Nazi. Rentak dan Datuk Bahamad. Okay. Okay. Rehat dan nampak dan rentak dan Datuk Bahamad. Rentak okay. dan Datuk Bahamad. Terima kasih. Tahniah Haziq. Betul ya? Uh, video tadi memaparkan tentang Rentap dan Datuk Bahaman tetapi sebenarnya kita bukan ada dua orang tokoh sahaja kita ada lebih daripada itu baiklah uh, cikgu minta murid di talian dan juga murid-murid di rumah okey sama-sama buka buku teks sejarah muka surat 58 dan 59 apa okay. yang adik-adik nampak di muka yeah. surat 58 apa dan 59 kamu 9? nampak okey namakan tokoh tempatan yang kamu nampak dalam muka surat tersebut Siapa nak jawab? Bulat kat tangan. Hmm. Cikgu dengar ramai um, murid di rumah nak cuba. Siapa nak cuba jawab cikgu? Okey Sofina. Sofina. Di Perak, saya nampak Datuk Mahajlila, cikgu. Oh, Sofina nampak Datuk Mahajlila di Perak. Baik orang lain? Ya. Kawan-kawan yang lain ada yang nak jawab? Cikgu Afan nak cuba, cikgu. Okay, silakan, silakan, Afan ustaz. Saya nampak a uh, Tok Janggut dekat Kelantan. Tok jangkut di Kelantan. Ya. Ada, Ada lagi? Lain? Siapa nak cuba? Saya nak, jauh, saya nak cuba? Baik, Farah. Teruskan, saya Farah. Cuba. Saya nampak dua saiz. Oh, dua Farah side. nampak dua saiz. Ya. Ha. Okey, baik. Nanti. Seterusnya, siapa lagi nak cuba jawab? Tokoh mana lagi yang awak nampak dalam saya buku teks itu? Okey, Raouf. Saya nampak Mat Saleh di Sabah cikgu. Okey Mat Saleh di, di Sabah. Di Sabah baik. Cikgu nak ucapkan tahniah kepada semua murid cikgu sebab berjaya senaraikan tokoh tempatan yang pernah bangkit berjuang untuk menentang uh, penjajah ya. Yeah? Okay baik kalau kita lihat di setiap negeri, uh, hampir setiap negeri ya, Nisa yeah. ada tokoh tempatan yang pernah bangkit untuk menentang penjajahan mm -hmm. ya. Yeah. Uh, tetapi um, perjuangan mereka adalah bersifat uh, setempat. Hmm. Okey, perjuangan bersifat setempat itu apa? Okey, perjuangan mereka okay. bersifat uh, setempat maknanya perjuangan mereka hanyalah uh, tertumpu kepada kawasan pengaruh mereka dan hanya melibatkan uh, penduduk uh, di situ. Misalnya uh, Dol Say, ya, yang um, Dol di Naning. Okey, uh, perjuangannya uh, untuk mempertahankan kedaulatan Naning sahaja hmm. dan uh, kebangkitan rakyat di Naning adalah. Uh, untuk mempertahankan wilayah Naning tidak melibatkan wilayah yang lain seperti di negeri Terengganu, Perak maupun Kelantan. Baiklah. Um, ...kita dah nampak tokoh-tokoh tempatan yang akan kita belajar hari ini. Kita ya. ada Rentap dan Datuk Bahaman ini, Nisa. Ya. Okay, tetapi untuk permulaan hari ini, kita akan uh, melihat Rentap dahulu. Okay, hmm. Kenapa? Sebab uh, sejarah berkait rapat dengan uh, kronologi. Dan uh, mengikut kronologi, sejarah kebangkitan Rentap berlaku lebih awal... ...berbanding sejarah kebangkitan Datuk Bahaman di Pahang. Baik, cikgu nak tanya murid-murid cikgu di talian um, apa yang kamu faham faham tentang kronologi. Kongsikan dengan rakan-rakan di rumah dan juga Kak Nisa di studio. Makin Jom, Kak Nisa, Kak dah Nisa nak dengar. Siapa nak kongsikan? Maksud kronologi? Cikgu saya nak cuba boleh cikgu. Okey silakan. Silakan. Kronolo kronologi ialah urutan masa dalam sesuatu peristiwa. Betul cikgu. Okey betul. betul. Haziq ha pandai eh. Kronologi bermaksud uh, urutan dalam um, urutan masa dalam sesuatu peristiwa. Hmm. Okey baiklah. Nisa kenal tak Rentap? Siapa Rentap? Saya tahu dia pahlawan di Sarawak, cikgu pahlawan kan? Pahlawan di Sarawak, yeah. okey. Adik-adik di rumah kenal tak siapa Rentap? Ha okey, sebelum kita tahu cerita tentang Rentap, sebelum kita um, kenal apa peristiwa yang berlaku mm -hmm. antara Rentap dan James Brooke, okey baik kita kenal um, latar belakang Rentap serba sedikit. Pak kata orang Nisa yeah. tak kenal maka tak, tak cinta. cinta. Baik murid cikgu di talian, siapa nak kongsikan kepada rakan-rakan di rumah? Siapa Rentap yang kamu kenal? Jom Nisa nak dengar kisah mengenai Rentap. Siapa nak cuba? Nak cuba cikgu. Okey, Afan silakan. Silakan. Nama sebenar Rentap ialah Libau. Ya, okay, nama sebenar Rentap ialah Libau, okey? Libau yeah. anak Lingkan. Okey, seterusnya siapa lagi nak cuba? Siapa Rentap yang kamu kenal? Siapa cikgu. lagi? Cikgu, Rentap. Jadi orang Iban. Okey, betul. Iban. Okay, Rentak merupakan pemimpin orang Iban di Nanga Skrang. Baiklah, hmm. seterusnya kita akan lihat sebab yang mendorong kebangkitan Rentak di Sarawak. Kan? setiap yang berlaku mesti ada sebabnya. Mesti ada sesuatu yang telah mencetuskan kemarahan atau rasa tidak puas hati rentap untuk bangkit bersama rakyat Sarawak bagi bagi menentang pemerintahan James Group di Sarawak. Bagi mm -hmm. okay, baiklah murid cikgu siapa nak bantu bagi tahu kawan-kawan di rumah apa yang kamu tahu tentang sebab yang mendorong kebangkitan rentap di Sarawak. Siapa nak jawab? Siapa nak cuba? Oh, Okey Farah teruskan. Okay, silakan, Farah. Mm -hmm. Sebab penentangan rentap. James Brook telah menghapuskan pendapatan orang Iban di Nana Scrum. Okey, antara sebabnya ialah James Brook menghapuskan pertempatan orang Iban di Nanga Skrang. Okay, Farah, cikgu nak tanya, okay. apa maksud Nanga ya? Oh. Nanga tu bermaksud sungai dalam dialek Iban cikgu. Okey, betul nanga bermaksud sungai dalam dialek Iban. Dan cikgu yakin murid-murid di rumah juga boleh nampak maksud nanga di bahagian glosari yang terdapat di dalam buku teks tu yang bermaksud iban sungai. sungai dalam bahasa yeah. Iban. Baiklah sebab yang seterusnya siapa nak cuba? Saya eh? nak cuba cikgu. Ya, Raouf. Silakan Rauf. Sebab lain James bro anggap orang Iban sebagai lanun. Okay, betul eh yeah. antara sebab yang lain ialah apabila uh, James Brooke menganggap orang Iban sebagai lanun baik kedua-dua sebab inilah yang telah mendorong ke arah kebangkitan Rentap untuk menentang pemerintahan James Brooke di Sarawak yeah. baiklah kita akan lihat seterusnya apakah peristiwa yang telah tercetus uh, setelah bangkitnya Rentap bersama hmm. penduduk uh, Sarawak bagi menentang uh, James Brooke baiklah untuk peristiwa penentangan murid cikgu ditalian siapa nak kongsikan Siapa nak kongsi? boleh jawab? Sofina nak cuba jawab cikgu. Ya, Sofina. Silakan. Rentap serang kubu Brooke di Nangas Skrang cikgu. Hmm, betul ya. Pada tahun 1853, Rentap berjaya menyerang kubu James Brooke di Nangas Skrang. Seterusnya apa yang berlaku? Apakah tindak balas daripada James Brooke? Ada tak dia buat hmm, apa, -apa? Dah kena serang tu? Dia buat apa pula hmm. ya? Siapa nak cuba? Saya nak cuba. Okey. Okey Afan. Uh, balasan dari James Group ialah James Group membakar 20 buah rumah panjang orang Iban. Wow, Okay. James membakar 20 buah 20. rumah panjang ha, di kawasan Rentap. Dan seterusnya, satu rumah panjang pun dah ada ramai ahli keluarga, ramai penduduk, ya, apatah lagi 20, 20 buah, buah rumah panjang hmm. sangat banyak ya. Okay, baik, seterusnya apa tindakan James Group setelah dia bakar rumah panjang hmm. tu? Ada tak lagi? Auni nak jawab cikgu? Ya Auni. James Brooke menyerang lagi rentap di sungai Lang cikgu. Hmm, James Brooke menyerang rentap di Sungai Lang. Dan seterusnya, apa tindakan Rentap? Siapa nak jawab? Siapa nak cuba? Cikgu saya saya. Okey, Hazi. silakan Haziq. Saya cikgu. Lentap membina kubu di Bukit Sadok cikgu. Okey, setelah James Brooke menyerang Lentap <tuh> di uh, Sungai Lang, maka Lentap pun berundur dan membina kubu di Bukit Sadok. Okey, seterusnya pada tahun 1861, James Brooke menyerang kubur Rentap dan akhirnya Rentap berundur ke Ulu... Entabai. entabai baiklah cikgu yakin murid-murid di rumah dan juga murid-murid di talian kamu telah pun uh, boleh melihat uh, urutan mm. peristiwa bagaimana perist uh, bagaimana uh, penentangan yang rentap lakukan uh, di Sarawak yeah. dan uh, cikgu yakin kamu boleh menggambarkan dalam pemikiran kamu bagaimana peristiwa ini berlaku mm. dan seandainya kamu dapat membayangkan bagaimana peristiwa rentap Yeah. menyerang James Brooke dan James Brooke pula menyerang balas. Ya, yeah? James tidak berputus asa dan terus-menerus membuat serang balas yeah. sehinggalah rentak berundur ke Ulu Entabai. Dan kalau kalau kamu dapat bayangkan itu, mm -hmm. kamu sebenarnya telah menggunakan uh, kemahiran pemikiran sejarah ini sah. Mm -hmm. Yang mana uh, kemahiran pemikiran sejarah ni penting yeah. untuk uh, seseorang murid um, memahami bagaimana sesuatu peristiwa itu berlaku ya mm -hmm. okey baik, baik. Cikgu. kita lihat uh, seterusnya silakan cikgu okey jom sama-sama kita kaji okey murid-murid dekat rumah dan uh, murid cikgu di talian okay. kita tengok peta yang menunjukkan lokasi kubu rentap dan uh, lokasi kubu James Brooke baik cikgu nak tanya murid cikgu seorang okey siapa boleh bagi tahu cikgu uh, kedudukan uh, kubu James Brooke di mana terletak ni? Ya, okey Haziq silakan. silakan. Saya nampak Bu James Brook dekat dengan sungai Cikgu. Ya, kubu James Brook berhampiran dengan sungai. Sungai. Okey pada pendapat Haziq, kenapa James Brook bina kubu dia dekat sungai? Mhm. Hmm, Sebab ada air, sungai ada sumber, sumber air, cikgu. Sungai ada sumber, air, betul. Selain daripada sumber air, sungai juga merupakan jalan utama perhubungan masyarakat pada zaman dulu baiklah Cikgu saya tengok adik-adik kita ni aktif menjawab angkat tangan saya cikgu saya cikgu saya kat sini jadi macam alamak saya nak kena ulang kaji lebih sikit dan diharapkan penonton di rumah adik-adik di rumah pun turut sama aktif menjawab ataupun mengambil input daripada mata pelajaran kita setakat ini cikgu saya rasa saya nak kena uh, apa segarkan dirilah saya nak kena ikut adik-adik uh, kita ni laju sama-sama belajar adik-adik di rumah pun jangan ke mana-mana kita rehat dahulu kita jumpa selepas ini James Brooke menghantar kapal Royalist dan diikuti dengan kapal kurang HMS Diana untuk mengancam Sultan Brunei untuk mempercepatkan pengisytiharan beliau sebagai pemerintah Sarawak. ke teras di didik TV KPM hmm. tadi kita dah belajar mengenai rentak. rentak pahlawan Betul, dari Sarawak. Jom cikgu, kita ya. nak ke tokoh yang seterusnya. Baik, tokoh seterusnya kita akan belajar tentang uh, Datuk Bahaman. Hmm. Baiklah kita dah tahu tentang uh, sebab kebangkitan rentak di Sarawak. Kita lihat apa pula sebab yang mendorong kebangkitan Datuk Bahaman di Pahang. Baiklah, anak murid cikgu siapa nak cuba bagi tahu kawan-kawan di talian di rumah apakah sebab Siapa nak cuba Datuk Bahaman menentang British di Pahang. Siapa, Siapa nak cuba? Ada. Afan. Tauni. Farah. Baiklah. Ada antara kongsikan. sebab ya. ya, antara sebab kebangkitan Datuk Bahaman menentang British di Pahang ialah apabila Datuk Bahaman kehilangan hak memungut cukai dan dilucutkan gelaran sebagai pembesar. pembesar dan antara sebab lain isa ialah apabila Datuk Bahaman menentang pembinaan balai polis di Lubuk Terua yang merupakan kawasan pengaruhnya balai polis hmm. itu dibina oleh pihak British ya. maka Lubuk Terua itu ialah kawasan Datuk Bahaman tentulah. Uh, tindakan British itu mendatangkan rasa tidak puas hati datuk Bahaman yeah, dan penduduk Ini bermakna di tindakan British itu telah uh, yeah, mencabar kedaulatan, mencabar ah, kedaulatan beliau uh, di kawasan, yeah, beliau. betul, rubut teruah itu. Baiklah, seterusnya kita lihat um, bagaimana eh, situasi apabila um, pengikut datuk Bahaman berhadapan ya bertempur dengan askar British. Okay, kita patut kagum ya dengan yeah. semangat juang orang dulu yang mana mereka sangat bersemangat untuk mempertahankan tempat mereka daripada terus diceroboh British. Yeah. Kita dapat lihat askar-askar uh, British ada peralatan yeah. senjata. Yeah, mereka ada bilah-bilah pisau, pedang dan sebagainya saja. Yeah, betul. Betul, yeah. betul nisa. Baiklah kita pergi kepada peristiwa penentangan. Okey, mm -hmm. siapa nak bantu bagi tahu kawan-kawan di rumah apa um, peristiwa yang tercetus setelah kebangkitan Datuk Bahaman untuk menentang British di Pahang. Siapa, siapa nak, cuba? nak cuba? Okey Farah. Silakan Farah. Orang Melayu lawan dengan askar British, cikgu. Okey, orang Melayu melawan askar British. Okey, seterusnya yeah. Seterusnya, ha, Datuk Bahaman dia mengetuai serangan ya terhadap British dan berjaya Hai, menawan Lubuk Terua. Baik, Raouf, teruskan. Datuk Bahaman serang British, cikgu. Okey, ya Datuk Bahaman. Tu, dia dapat menawan, lepas tu dia dapat menawan Lubuk Terua. Oh, okey. Lepas tu apa yang berlaku? Oh, ni sambung. Oh, ni sambung. Saya, so, cikgu. Ya, sila Ami. Pada tahun 1892 Datuk Bahaman mematahkan serangan British di Semantan cikgu. Baik, Baik, Datuk Bahaman mematahkan serangan British di Semantan dan seterusnya Datuk Bahaman menguasai Kuala Tembeling dan Jeram Ampai. Dan akhir hmm. sekali apa yang berlaku ialah Datuk Bahaman berundur ke Kelantan setelah British menawan semula Jeram, jeram ampai. ampai. Baiklah saya nak um, Ucapkan tahniah dan puji murid-murid di -murid talian yeah. Nisa sebab mereka benar-benar ikut. Betul-betul eh, ikut cakap cikgu. Cikgu cakap ulang kaji topik yang mm -hmm. akan kita pelajari hari ini. Dan hari ini telah terbukti mereka, mereka berjaya menjawab yeah. setiap persoalan betul, yang betul uh, cikgu kaji. tanya. Yang di rumah pun jangan lupa ulang kaji buku teks sejarah tahun 5. Ya yeah, betul. Ha, tadi kita ada muka surat 58 dan 59 di mana di situ ada senarai tokoh-tokoh pejuang yang lain. Ya okay, betul Nisa. Baiklah cikgu nak tanya murid di Italian uh -huh. um, pada cuti sekolah yang dulu. Okey, yang dululah. Kalau yeah. yang tahun ni kita belum boleh lagi rentas negeri yeah. kan. Okey. Ada tak kamu pergi uh, tempat uh, yang mana di tempat itu kamu tahu uh, maklumat uh, tentang tokoh tempatan? Siapa nak cuba? Siapa okay, si Sofina. nak cuba? Okey Sofina. Sofina cikgu. Okey Sofina. Silakan Sofina. Masa cuti bersekolah yang lalu, mari saya bawa saya pergi Sarawak. Hmm. Mai saya bawa pergi saya ke Melayu Sarawak. Dekat sana ke cikgu macam-macam info yang saya baca tentang Rentap cikgu. Oh okey. Mak Ayah Sofina bawa Sofina pergi muzium dan Sofina tahu pasal Rentap di situ. Sangat menarik. Ya. Yeah? Okey orang lain. Ada tak lagi kamu pergi tempat yang kamu dapat info tentang uh, toko tempatan kita. Saya. Ya Rauf, silakan. Saya pula cikgu. Saya tak pergi muzium tapi saya balik kampung kat Pahang. Okey saya ada cerita tentang Datuk Bahaman. Wah, wow, seronok eh Aki cerita pasal Datuk Bahaman. Yeah, ya, dapat kampung yang ha. Kita jiran sama. ke? Tiba. <laughs> Satu kampung dengan Kak Nisa mungkin. Yes, ya, Boleh saya bahas. Eh? <laughs> tahu salah silah yang sama. Yeah. Okay, baik, orang lain. Siapa nak kongsikan pengalaman kamu? <laughs> ada lagi? Farah, cikgu. Okey, Farah teruskan. Farah. Macam saya cikgu, saya tengok dokumentari. Dekat dokumentari itu, ada cerita tentang Datuk Mahalilah. Oh Farah tahu tentang Datuk Maharaja Lela melalui dokumentari. dokumentari. Ha. Jadi Sofina tahu pasal rentap di Museum Sarawak Museum. kan. Yang Rauf dia tahu pasal Datuk Bahaman bila dia balik kampung akhirnya bercerita, bercerita. tentang Datuk Bahaman. Yeah. Dan uh, Farah tahu tentang uh, Datuk Maharaja Lela melalui dokumentari. dokumentari. Tapi kan cerita yang kamu tahu tu hanya kamu saja tahu. Mm -hmm. kan? Apa kata kalau kamu kongsikan? Dengan kawan-kawan kamu Cikgu yakin Murid-murid cikgu di talian Dan murid-murid cikgu di rumah Kamu mesti ramai kawan kan Ada yeah. kawan di Facebook Ada kawan di Instagram okay, Jadi mm -hmm. kamu kongsikan pengalaman kamu Tahu tentang toko tempatan itu um, Melalui surat Penulisan yeah. surat lama Dah tak tulis ah, surat cikgu Bila kali terakhir saya tulis Alamak, surat? Alamak, bila kali terakhir saya rasa Adalah zaman-zaman sekolah dahulu Rakan-rakan yeah. Apa, pena, Rakan-rakan ah, penah Okey, baik itu. Hmm, kita akan um, membuat satu tugasan hmm. yang mana kita berhubung dengan kawan um, melalui surat. Ya, kita yeah. gunakan kertas dan pen. Dan kawan itu kamu boleh uh, gelar dia sebagai sahabat pena. Ada tak sahabat pena? Ada. Siapa ada sahabat pena? Siapa, Siapa nak sahabat jadi sahabat pena, pena Nisa lepas ni? Boleh bagi okay. surat kat Kak Lisa. <laughs> Okey, baik. Kita um, akan menulis surat ya sebagai tugasan hari ini. Dan um, minggu lepas kita yeah. ada belajar tentang Um, surat kiriman ya? ya ada dua jenis surat kiriman baik murid cikgu di Italian siapa nak kongsikan jenis surat kiriman yang kamu belajar siapa tahu Cahaya silakan Rao Surat kiriman rasmi dan surat kiriman tidak rasmi cikgu Okey ada dua jenis uh, surat, surat kiriman iaitu ya. surat kiriman uh, rasmi dan uh, surat kiriman tidak rasmi okey tetapi uh, jenis surat kiriman yang mana yang sesuai untuk uh, kamu Tulis, nak bagi kawan ni nak kongsikan dengan sahabat pena kamu. Surat kiriman tidak rasmi je ke? Okey betul. betul surat kiriman tidak rasmi. rasmi. Ya, okay, baiklah uh, dalam kelas uh, bahasa Melayu minggu lepas ya yeah. kita dah belajar tentang uh, format surat kiriman tidak rasmi dan hari ini kita hanya akan semak sahaja format yang telah kita belajar. Baik yang pertama mestilah ada uh, alamat pengirim. Baik alamat pengirim mana kita tulis alamat kita cikgu ya ya betul siapa alamat nak tulis kita, lah. kita mm -hmm. bukan alamat penerima yeah. okey dalam um, sejarah tahun 4 yang, yang kamu dah belajar tahun lepas kamu dah belajar tentang butiran alamat okey siapa nak bagi tahu cikgu apa perkara yang perlu ada dalam butiran alamat siapa tahu siapa nak cuba bagi tahu cikgu dan kawan-kawan apa butiran yang perlu ada ketika kamu menulis alamat mm hmm farah Okey Farah teruskan. Kita yang perlu ada adalah kalau rumah ni. Rumah, nama jalan, poskod dan nama negeri. Okey, betul itu dia. Nama jalan, nama jalan, poskod, nama bandar dan nama negeri. Okay, Ma, negeri. Kan tulis pun sekarang. Kena ingat juga, yeah. kan? Nah, lepas ni Kak Nisa nak buat surat kan? <laughs> betul, nak tulis surat kat okay. sahabat Pena. Yeah. Ba Baik, seterusnya ialah uh, tarikh. Uh, tarikh ini penting. Yeah. Dalam sejarah juga tarikh itu penting. Yeah. Uh, kerana menjadi bukti uh, bila surat itu ditulis, bila surat itu dikeluarkan. Baik, yeah. cikgu. Yeah. Kerana surat ini juga uh, merupakan salah satu daripada sumber sejarah Nisa. betul uh, sumber pertama lagi kan okey kita ada beberapa jenis dalam sumber pertama contoh cikgu hari ni tarikh saya tulislah 21 Mac saya tulis surat ni yeah. nanti mana tahu 10 tahun akan datang sahabat pena saya baca kembali dah jadi bahan sejarah surat yeah, saya betul cikgu menjadi rujukan okay. pada orang lain juga cikgu, nanti. cikgu sebelum saya nak mendapatkan idea dan kita berbincang dengan lebih lanjut apa yang kita nak tulis dalam surat kepada sahabat pena kita ni jom kita berehat dahulu adik-adik di rumah pun boleh ambil pen dan kertas untuk sama-sama melakukan aktiviti kita jumpa selepas ini bagaimanakah berlakunya pembunuhan JWW Birch. Pembunuhan JWW Birch dihujani dengan keris dan lembing ketika sedang mandi di rumah rakit yang beratap dan berdinding nipah. Masih bersama kami, Teras Didik TV KPM. Tadi kita tengah tulis surat. Cikgu, apa lagi yang nak kena ada dalam surat tak rasmi ni Cikgu? Okey, baiklah. Antara bukti dan lain yang perlu hmm. ada ialah kata menghadap Um, kata panggilan hormat lah, saudara atau saudari ayah yeah. dek, kekandil kan. Dan seterusnya uh, isi kandungan surat atau pun mm -hmm. idea. Dan perenggan akhir ialah penutup. Seterusnya Nisa. Yeah. Ada adik, adik di rumah kita ada pengakuan pengirim dan tanda tangan. Dan harus diingat tanda tangan dan pengakuan pengirim ini perlu ada di bahagian uh, kanan. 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 Ah, berbanding dengan surat kiriman hmm. rasmi. Baik, masa kita yeah. break tadi, saya rasa ada murid-cikgu yang dah siap menulis surat. Ya, yeah, ah. saya tengok rajin mereka yeah. tulis surat. Mereka saya pun dah tulis surat saya, Cikgu, jajak saya sign. Salam saya. Ah, Okey, okay, salam saya untuk siapa? Ah. Kan? Okey, baik murid Cikgu, siapa nak kongsikan surat kamu yang telah siap? Cikgu rasa Sofina boleh kongsikan pengalaman kamu pergi cikgu ke museum. Sofina, kita nak dengar apa isi kandung surat Sofina? Sofina. Isteri doktor. Ya, ya, sila. Pak Elapan di kosong kosong rawan silang. Mm -hmm. Kehadapan sahabatku Aminah yang kini berada di Perlis, semoga saudari berada dalam keadaan sihat sejahtera. Ya. Saya sekolah muka dalam keadaan sihat. Sofina, saudari. Sofina, sayang, maaf ya tadi mula-mula Kak Nisa tak dengar daripada awal. Boleh adik Sofina kongsikan daripada awal tak ulang kembali? Boleh ya? Terima kasih. Kepada sahabat baikku Aminah yang ya. kini berada di Perlis. Semoga saudari berada dalam keadaan sihat sejahtera. Saya sekeluarga juga dalam keadaan sihat. Saudari, tujuan saya menulis surat ini adalah untuk menceritakan pengalaman saya pergi melawat Muzium Sarawak pada cuti persekolahan yang lalu. Banyak maklumat saya dapat tentang negeri Sarawak, terutamanya tentang pahlawan kebanggaan negeri ini iaitu Rentap. Untuk pengetahuan saudari, nama sebenar rentap ialah Libau Anak Dinkan. Beliau merupakan pemimpin orang Iban di Nangas Kerang, Sarawak. Beliau juga dikatakan sebagai seorang yang gagah berani sehingga diguruni oleh pihak penjajah. Pahlawan rentap ini memang menjadi kebanggaan negeri Sarawak. Beliau berani menentang pemerintahan brok. Saya ada terbaca sebab rentang menentang brok ialah brok menganggap orang Iban sebagai lanun. Banyak peristiwa pertempuran yang berlaku antara rentap dan James Brooke. Saya kagum dengan semangat dan keberanian rentap James Brooke di Sarawak. Saya rasa kita pun kena berani dan bersemangat seperti rentap untuk jaga tanah air kita supaya tidak dijajah lagi. Begitulah cerita tentang rentap yang saya dapat daripada Muzium Sarawak. Sehingga di sini dahulu serai saya untuk kali ini. Jika ada kesempatan saya akan menulis lagi. Sekian terima kasih. Sahabatmu, Sofina. Okay. Terima kasih Sofina. Okay saya yeah. pun nak masukkanlah surat saya <laughs> dalam sampul. Saya nak kirimlah pada sahabat panel saya sebab saya nak kongsikan mengenai pahlawan di negeri saya negeri Pahang iaitu tadi oh. Datuk Bahaman. Okey oh, yeah. okay. sangat menarik. Baiklah uh, Tanya Sofina, isi surat yang sangat bagus ya. Yeah. Sofina sangat bersemangat bila dia berkongsi dengan rakan dia tentang rentap yang dia tahu di Muzium mm -hmm. Sarawak. Baik ila murid-murid cikgu di Talian, cikgu nak tanya. Kita dah belajar tentang Rentap, kita dah belajar tentang Datuk Bahaman. Ya hari ini kita tahu tentang sebab penentangan dan peristiwa yang telah tercetus akibat kebangkitan mereka bagi menentang penjajahan dan uh, apakah iktibar yang kamu peroleh uh, daripada pelajaran kita hari ini? Apakah kepentingan untuk kita sama-sama mempertahankan kedaulatan negara? Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Saya nak cuba cikgu. Okey, Afan, silakan. Sila. Kita perlu menjaga negara kita supaya tidak dijajah lagi. Dan juga kita mesti se ada semangat patriotik terhadap negara. Okey, kita harus sentiasa berwaspada dengan yeah. musuh yang nyata dan tidak nyata. ya. Dan bersyukur dengan apa yang kita hadapi, yang kita kecapi pada hari ini. Mungkin ada seorang lagi yang nak kongsikan tak, Cikgu? Okay. Ada lagi tak yang nak kongsikan? Okey, siapa, siapa lagi? Tahu? Saya, Cikgu. Okey, Audi. Sila. Kita perlu menghargai jasa pahlawan dan pejuang yang dah berusaha membebaskan negara kita dari penjajah, Cikgu. Betul. Okay. Terima kasih. Perlu menghargai jasa Betul? pejuang yang telah berusaha membebaskan kita daripada cengkaman penjajah. Ya, daripada okay. apa yang kita belajar ni, Cikgu, hmm. dapat banyak iktibar dan kita lebih menghargai apa apa yang kita ada zaman sekarang kan cikgu. Betul. Kalau tidak ada perjuangan, pertempuran yang berlaku di zaman-zaman dahulu, saya tidak rasa kita akan kecapi apa yang kita rasa sekarang ni kan cikgu kan. Maklumlah dulu-dulu kita dijajah, kita ditindas. Ha, jadi bangkitnya perjuangan-perjuangan yang kita belajar pada hari ini untuk mendapatkan keadilan dan menegakkan kebenaran. Saya seronoklah topik pada hari ini cikgu. Ternyata. Ya, apa agaknya kesimpulan secara keseluruhan ini yang cikgu boleh kongsikan selain daripada apa yang adik-adik kita dah sebutkan tadi okay. silakan uh, Baiklah kalau kita lihat ya perjuangan uh, tokoh pahlawan kita mm -hmm. pada zaman dulu adalah bersifat setempat. Yeah. Tetapi uh, mereka inilah antara golongan yang terawal mm -hmm. yang sedar bahawa tanah air kita telah ditindas oleh yeah. penjajah maka kita perlu kagum bangga dengan semangat berani mereka mm -hmm. untuk menentang penjajahan walaupun mungkin peralatan senjata yang digunakan itu berbeza betul ya tetapi mm -hmm. kita tidak boleh lupa juga Nisa dengan pejuang kemerdekaan betul. sebenarnya Nisa banyak pihak yang berjuang untuk kita sama-sama mencapai kemerdekaan ya mm -hmm. dan um, selepas kita merdeka pula negara masih lagi dicabar kedaulatannya yeah. dengan pelbagai peristiwa ...seperti ancaman komunis. Dan kita sangat bertuah Aynisa yeah. kerana uh, kita ada pasukan keselamatan... Ah, ...yang sentiasa bersiap-siaga, berani menghadapi cabaran... ...demi memastikan keamanan dan kedaulatan tanah air kita uh, terkawal. Dan kita ada tentera darat Malaysia, uh, polis diraja Malaysia... ...tentera udara diraja, diraja Malaysia dan juga uh, tentera laut diraja Malaysia. Baiklah, mereka ini juga merupakan pasukan keselamatan yang sehingga kini masih hmm. lagi terus berjuang untuk keamanan kita. Dan jika dilihat seperti situasi sekarang, yeah. kita berhadapan dengan pandemik COVID-19. Mereka hmm. juga antara barisan hadapan yang sentiasa bersedia, bertungkus lumus. Bekerja di bawah panas terik mentari untuk memastikan rakyat sentiasa mematuhi SOP, mematuhi setiap peraturan yang dikeluarkan oleh Majlis Keselamatan Negara. Jadi, mm -hmm. kan kita yang murid-murid di talian, murid-murid di rumah, kita sebagai seorang warga negara yang bertanggungjawab, yang cinta akan negara, kita perlulah sentiasa berterima kasih kepada mereka, berasa kagum dengan semangat mereka, dan kita seterusnya perlu terus menyokong mereka ya. untuk melaksanakan tanggungjawab mereka bagi memastikan kita rakyat Malaysia sentiasa berada dalam keadaan terkawal aman dan sentosa. Ya cikgu saya setuju dan diharapkan uh, hmm. yang di rumah atau sesiapa saja sedang menonton sama-sama. Orang kata apa? Take yeah. note. Ah ha, betul-betul ke okay. ambil tahu, ambil kisah lebih-lebih lagi cikgu ada sebut tadi kita sekarang tenang, tengah pandemi. Kita hmm. jaga diri, kita jaga orang sekalian, kita patuh SOP yang telah ditetapkan agar kita sama-sama dapat memutuskan rangkaian rangkaian pembuli yeah, cikgu boleh, tadi. layanan rangkaian 19. Selamat. Jadi adik-adik nanti di sekolah Jangan lupa tahu jarak sosial, pelitup muka, cuci tangan dan juga sanitasi yeah. tangan anda apabila perlu diharapkan. Yang di rumah, sama-sama sama mengingatkan uh, sesama adik-beradik, rakan-rakan, ahli keluarga dan yeah. semualah sesiapa yang sedang menonton. Baiklah cikgu, terima kasih banyak-banyak cikgu Azfalila daripada SK Bukit, Bukit Sentosa Rawang. Yeah. Terima kasih kepada adik-adik. Kita semua okey setakat ini? Semua okey bagi thumbs up? Yeah. Ya, Kak Nisa ingin berterima kasih sangat-sangat kepada adik-adik kita kerana mereka sebut aktif, sangat apa mengambil bahagian di dalam pembelajaran kita pada hari ini. Kak Nisa sampai terdiam, terkeduh tengok adik-adik kita wah begitu aktif, dah ulang kaji, dapat jawab dengan baik dan diharapkan rakan-rakan yang lain pun oh, mengambil pengajaran. Saya nanti dekat sekolah nak macam ni juga. Dekat sekolah saya pun nak jawab cikgu, nak jawab cikgu yang penting kita betul-betul ambil peluang ini untuk belajar dan ulang kaji. Nanti kembali ke sekolah bila cikgu tanya oh saya dah tahu dah saya tengok dekat didik TV kan hmm. Nah, ini yang bestnya baiklah adik-adik semua dah bersedia ke esok nak kembali ke sekolah ni esok nak sekolah hari Senin okey semua okey dah ya. dah suka okay. Ya, ya. je tapi nanti jumpa kawan-kawan jangan lupa tahu semua jaga jarak sosial berapa meter adik-adik jarak sosial kita satu, satu meter, meter sekurang-kurangnya. Tak apalah adik-adik buat masa ni mungkin tak dapat nak bermain dekat-dekat lagi, nak beraktiviti. Yang penting kita jaga keselamatan diri kita ya. Betul ya? Angguk-angguk. <laughs> Kita suruh mereka setuju. Maklumlah zaman sekarang ni banyak kekangan yang kita hadapi adik kerana pandemik di sekolah dan sebagainya. Yang penting ikut peraturan yang telah ditetapkan dan diharapkan mata pelajaran kita pada hari ini iaitu bangkit berjuang penjajah ditentang dapat memberi pengajaran dan pembelajaran seperti yang dikongsikan oleh adik-adik kita, cikgu. Saya pun rasa selepas ni lebih bersemangat balik rumah nak baca nak baca buku nak baca di laman sesawang nak tengok dokumentari dan sebagainya yeah. untuk mendapatkan input baiklah terima kasih kepada semua yang menonton teras di didik TV selama satu jam ini kita akan tinggalkan anda semua dengan video khas di mana kita nak berkongsi mengenai tip untuk berjaya dan bahagia cikgu oleh Dr Jamilah Ahmad kita jumpa lagi assalamualaikum bye lama tadi la bye, bye rahsia berjaya dan bahagia. Adakah anda berjaya dan bahagia? Ada orang berjaya tetapi tidak merasa bahagia. Ada juga orang yang tidak berjaya tapi sentiasa merasa cukup dan bahagia. Bagaimanakah untuk memiliki kedua-duanya berjaya dan bahagia? Seseorang itu perlulah memiliki ilmu, kemahiran dan habit-habit tertentu yang efektif untuk menjadikan mereka berjaya dan bahagia. Setiap kejayaan tidak hadir begitu saja, tapi perlulah diiringi dengan usaha, doa dan tawakal. Amalan-amalan tertentu perlulah dijadikan habit supaya kejayaan yang diingini tercapai. Dan ia perlu dilaksanakan secara konsisten dan berkesinambungan. Kebahagiaan bukan sahaja dimiliki dari segi material, rezeki melimpah ruah, harta benda kemewahan, darjat dan gelaran, yang disanjung atau anak-anak yang ramai dan berpendidikan tinggi. Kebahagiaan itu lahir daripada dalaman insan yang mempunyai jasmani, emosi, rohani, intelektual yang tinggi berserta dengan hati yang tulus dan ikhlas. Mereka bahagia sentiasa berusaha untuk melakukan sesuatu dengan yakin dan sepenuh hati. Sentiasa menjaga hubungan sesama manusia di samping mencari keredaan Ilahi. Kita ibarat magnet yang menarik apa sahaja yang kita fikirkan. Kita perlu berfikiran positif sentiasa bersangka baik kepada manusia DD TV KPM